Dah, madam. Okay. So, kita akan sambung kelas kita hari ni. Okay, so saya kata nak bagi video untuk habiskan chapter hari tu, tapi saya tak bagi pun. Jadi itu yang kita akan habiskan hari ni, chapter, the last chapter. Okay, masih lagi dalam chapter yang kedua iaitu vector. So kita akan habiskan the cross product hari ni, ada sikit sahaja. So kalau lag ke tak dengar ke, boleh bagi tahu saya. Okay, madam. Okay, sekarang saya share saya punya screen. Boleh nampak ke? Nampak. Boleh. Okay, so before this, dalam kelas kita hari Jumaat lepas, kita belajar tentang cross product, iaitu the operation yang kedua dalam vectors. Okay, before that kita belajar tentang dot product, di mana dot product itu adalah more kepada scalar product. Okay, because lepas kita buat process of multiplication of two vectors, yang kita akan dapat adalah dalam bentuk skala. Okay, nombor. Ya, tapi berbeza dengan cross product, di mana untuk kita buat cross product ni kita perlu gunakan konsep of searching for the determinant of 3 times 3 matrix. Okay, where after we have done with the cross product, apa yang kita akan dapat adalah the vector. Okay, because cross product dia menunjukkan kepada kita vektor yang duduk orthogonal or perpendicular di antara dua vectors. Okey, contohnya kalau kita ada vectors A and B, kita cari the cross product between vectors A and B. So apa yang awak dapat selepas selesai proses cross product itu adalah vektor, adalah vektor yang bertentangan ataupun orthogonal. Ni vektor ni. Okey, yang kita akan dapat adalah vektor yang bertentangan orthogonal dengan kedua-dua vektor A dan vektor B. Okey, so dia orthogonal, dia membentuk sudut 90 dengan vektor B, dia juga membentuk sudut 90 dengan vektor A. That's why dalam case cross product, if you have done the cross product of vector A cross with vector B and you get equal to 0, it means that these two vectors are not perpendicular. Okay, these two vectors are not touch each other. They are parallel. They are not touch each other because kenapa kita dapat cross product equal to 0 adalah kerana tidak wujud satu pun vektor yang bertentangan dengan kedua-duanya. Maksud dia. Okay, maksud cross product equal to 0. Kalau kita buat dot product, kalau dot product equal to 0, maksudnya the vectors adalah bertentangan. Kerana kita belajar 3 ciri-ciri dot product, kalau kita dapat equal to 0 means the sudut between the two vector adalah equal to 90. So the two vector are orthogonal between each other. Tapi kalau kita dapat cross product equal to 0, okay, dia membawa maksud bahawasanya these two vectors are parallel to each other. Maksudnya dua-dua vektor yang kita tengah cross product ni, vektor A and vektor B ni adalah parallel. Okay, selari. Kerana tidak wujud satu pun titik pertemuan di antara kedua-dua mereka, kedua-dua vectors. Kalau wujud even satu pun titik pertemuan, dia mesti ada satu vektor yang orthogonal kepada kedua-duanya. Mesti wujud satu vektor yang orthogonal kepada kedua-duanya. Tapi kalau kita cari cross product between these two vector equal to 0, maksudnya the orthogonal vector tak wujud. Itu membawa maksud vektor kita yang pertama dan vektor kita yang kedua ini adalah selari dengan antara satu sama lain. Yang menyebabkan tidak wujudnya orthogonal vector between both of them. Maksudnya tak ada satu pun vektor yang orthogonal kepada kedua-duanya, vektor yang sama. Okey, sebab yang selari ni ada vektor yang orthogonal kepada dia tetapi tak sama dengan vektor yang orthogonal kepada the other one. Okey, so untuk kita dapat vektor yang sama yang orthogonal kepada kedua-dua vektor, vektor tu mesti touch each other at least at one point. Mesti touch. Okey, kalau tak touch, maksudnya dia parallel, so kita akan jumpa vektor yang orthogonal kepada kedua-duanya yang samalah.
maksudnya. Okay, so bila awak dapat cross product equal to 0, itu membawa maksud bahawa kedua-dua vektor kita itu adalah parallel. Okay, so dia berbeza dengan dot product. So itu yang kita belajar sebelum ni tentang cross product. Kita tengok secara sekali imbas macam mana kita nak buat cross product between two vectors. Okay, so katakanlah kita ada contohnya this example. Okay, kejap saya buka. Okay, kita cuba tengok example ni. Kita diberi U equal to, okay, U equal to I plus 3J minus K. Okay, and then kita ada V equal to I plus J. Okay, soalan yang pertama minta kita cari U cross with V. Okay, so U cross with V. Okay, so kita kena buat cross product between two vector U and V. So kita gunakan konsep determinant of 3 times 3 matrix di mana row yang pertama adalah kita punya I, J dan K. Okay, and then row yang kedua dan ketiga adalah vektor kita lah. Row yang kedua, vektor yang pertama awak cuma ambil point sahaja. Okay, so awak ada I awak 1, J awak 3, K awak -1. And then vektor row yang ketiga adalah vektor yang kedua, kita ambil point sahaja. I kita 1, J kita 1, K kita kosong. Okay, sekarang kita nak buat cross product between these two vectors. Okay, so apa yang awak kena buat adalah the first one, you need to cancel the first row, okay, and the first column. So awak kena guna the alternate sign plus minus plus. Okay, so yang pertama plus, kita punya the cancel item yang pertama adalah I. Okay, dalam kurungan awak kena cari determinant of, saya letak satu-satu saya tulis satu-satu. Determinant of these 2 times 2 matrix, which is 3, -1, 1 and 0. Okay, and then kita akan cancelkan the first column and the second column. So the first row and the second column. So the one that have been eliminated in this one is J. So minus J. Okay, and then you need to multiply with determinant of the matrix 1, 1 and -1, 0. 2 times 2 matrix. Okay, lepas tu apa yang kita buat adalah kita cancel pula the third column. Okay, so the third column here, K, the one that we eliminate here is K. So plus with K. Okay, so determinant of this 2 times 2 matrix. 1, 1, 3 and 1. So ini secara step by step. Sebenarnya kalau awak dah tahu, awak boleh congak sahaja. So macam mana kita nak cari determinant of 2 times 2 matrix? If you can remember, if we have 2 matrix, okay, A, B, C, D, apa yang kita buat adalah kita darab AD minus with BC. Betul ke? Okay, so plus I, 3 darab dengan kosong dapat kosong, tolak dengan -1, darab dengan 1 dapat -1. Okay. Minus J, 1 darab dengan kosong dapat kosong, tolak dengan -1 darab dengan 1 dapat -1. Plus K, 1 darab dengan 1, 1, tolak dengan 1 darab dengan 3, 3. Lepas tu kita selesaikanlah. Kosong tambah 1 is 1. So we have I here. Okay. Kosong tambah 1, 1. 1 darab dengan minus J. So we have minus J.
Okay, 1 tolak 3 adalah negatif 2. So, we have minus 2K. So, ini adalah vektor yang kita dapat selepas cross product. Boleh ke? Boleh. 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 Sorry. Okay, so samalah kalau awak nak kena buat W cross with U, W cross with W, and the last one nombor 4 tu kalau awak tengok W dot W cross V. So kita kena buat satu-satu. Okay, disebabkan awak tahu yang dot adalah antara vektor dan vektor yang kita akan dapat skala. So we need to solve the one in the bracket first. Okay, W cross V dulu. So kita buat W cross V. Okay, W cross with V. So, kita ada determinant of, kita ada I, J, K. W kita adalah negative 2, 0, negative 1. So, negative 2, J 0, K negative 1. Okay, V kita adalah 1, 1, 0. I kita 1, J kita 1, K kita 0. Okay, so kita cari determinant. The first one adalah plus I. Okay, so darab dengan kosong darab kosong tolak negative 1 darab 1. Okay, so for the first one. And then kita cancel the second column. So kita ada plus J. Minus J. Okay, so negative 2 darab kosong tolak negative 1 darab 1. Okay, and then kita cancel the third column. Okay, so kita ada plus K. Negative 2 darab 1. Negative 2 darab 1 tolak kosong darab 1. Okay, negative 2 darab 1 tolak kosong darab 1. So, settlekan. So, dapat kosong tambah 1. So, we have I here. And then we have here kosong tambah 1 darab negative J. So, we have negative J here. And then we have negative 2 tolak 1. So, negative 2 tolak kosong. So, negative 2K. Okay. So, this one is W cross V. But our question asks us to find W dot product. Okay, W dot product with W cross V. So, we take again W. W kita adalah negative 2, 0, negative 1. Okay. Nak dotkan dengan hasil cross product tadi, which is 1, negative 1 and negative 2. Okay, so dot product, you take the first one, darab dengan the first one, negative 2 darab dengan 1, awak dapat negative 2 plus 0 darab dengan negative 1, 0 plus negative 1 darab dengan negative 2, you have 2. So negative 2 plus with 2 is equal to 0. So maksudnya nilainya adalah equal to 0. Okay, so ini adalah example macam mana kita nak buat the cross product of two vectors. Dia sedikit berbeza dengan the dot product. So what is the application of the cross product? The first one is to find the area of parallelogram. Parallelogram ni saya rasa awak pernah belajar sebelum ni, di mana area of parallelogram ni, okay, dia adalah bukannya segi empat tepat. Dia adalah segi empat yang sengit sikit. Okay, dia punya sisi dia tak sama macam segi empat rectangle yang tegak kedua-duanya. Okay, so parallelogram ni bentuk dia macam ni. So, one of the application for cross product adalah mencari area of parallelogram. Di mana apabila kita buat the cross product of two vectors, yang kita dapat, okay, kita mencari determinant of the cross product, because cross product tu kita akan dapat dalam bentuk vectors. Okay, so kita cari determinant of the cross product, kita akan dapat area
dekat sini yang membentuk parallelogram. Okey, kita cross productkan vektor U dengan vektor B. Vektor U dengan vektor V. Apabila kita buat cross product, yang kita akan dapat adalah another vector. Okey, dalam bentuk vektor. So, apa yang kita kena buat adalah kita cari the norm, the length ataupun the magnitude of the vector. Okey, untuk kita dapatkan area dalam kotak ini dan dia membentuk parallelogram. So sebenarnya kalau awak nak mencari area of parallelogram is very simple. Awak cuma perlu buat the cross product of two vectors and you find the magnitude of the vectors, you will get the area of parallelogram. Okay, and then disebabkan oleh segitiga akan terbentuk daripada setengah of the parallelogram. Okay, antara dua vectors ni akan membentuk segitiga, setengah daripada parallelogram. Oleh itu, kalau kita diberi dua vectors, okay, dan kita disuruh untuk mencari area untuk segitiga yang terbentuk daripada dua vectors ini, kita hanya menggunakan formula yang sama. Okay, kalau parallelogram awak dah dapat dia punya area, awak cuma perlu darabkan dengan 1/2. Maksudnya dia adalah setengah. Kalau kita buat cross product dan kita cari magnitude of that cross product punya hasil, yang kita akan dapat adalah the whole area here. Okay, the whole area here. Okay, tapi kalau kita nak segitiga yang terbentuk daripada dua vektor, so kita hanya perlu bahagi dua. Ataupun darab dengan setengah, so kita akan dapat the area of the triangle. Okay, so tengok example kat sini. Example dekat sini dia suruh kita cari find the area of the parallelogram with edges U 2, 4, 6 and V111. Okay, so dia dah bagi edges of the parallelogram iaitu U 246 dan V111. So yang you kena buat hanyalah cross product. Okay, cuma buat cross product dan cari magnitude. Okay, kita buat cross product. Okay, so kita diberi vertices dia adalah 2, 4 dan 6. 2, 4 dan 6. Okay, satu lagi 1, 1 dan 1. Okay, so kita buat cross product of these two vectors. So cancel the first column and the first row. Okay, so you have plus I. 4 multiplied by 1 minus 6 multiplied by 1. Okay, and then minus J, kita cancel the second one. Okay, 2 multiplied by 1 minus with 6 multiplied by 1. Okay, plus with K. Kita cancel the third column. Okay, so you have 2 multiplied by 1 minus 4 multiplied by 1. Okay. So, apa yang awak akan dapat dekat sini adalah 4 minus 6 is negative 2i. Okay. 2 minus 6 is negative 4. So, negative 4 dengan negative j is plus 4j. And then you have 2 minus 4 is negative 2. So, you have minus 2k. So, ini adalah vectors. So, kita kena cari magnitude of these two vectors. Okay, so nak cari magnitude, X kuasa 2, so negative 2 kuasa 2 plus with 4 to the power of 2 plus with negative 2 kuasa 2. So kita ada 4 plus with 16 plus with 4. So you have set 24. 4 plus 16, 20. 20 plus 4 is 24. Set 24. So this one is the area of the parallelogram. Okay. So tengok example yang kedua. Find the area of triangle with vertices A101, B425 and C negative 213. Okay, kalau awak lukis segitiga. Contoh kita lukis segitiga. Okay. Ada 3 vertices. Kita letak vertices yang pertama adalah 101.
Vertices yang kedua adalah 4 to 5. Dan vertices yang ketiga adalah negative 2, 1, 3. Ini adalah A, ini adalah B, yang ini adalah C. Okay, so macam mana kita nak cari area of triangle? These two vector mesti direction dia macam ni. Okay, these two vector mesti direction dia macam ni. Kerana kalau awak tengok kepada parallelogram kita tadi, okay, so awak tengok, ini adalah direction the vectors U and this one is the direction of vectors V. Okay, apabila kita mencari cross product between U and V, kita dapat the area of the parallelogram. Okay, so kalau awak nak membentuk segitiga, vectors dia mesti macam ni lah. Satu vectors ke bawah, dua-dua vectors ni ke bawah. Okay, so yang kita nak cari adalah this segitiga. So macam mana kita nak cari this vector and this vector apabila diberi vertices? Awak diberi point of vertex. Okay, point kat sini, point dekat sini dengan point dekat sini. Awak tidak diberi dua vektor. Yang ini awak ada dua vektor. Okay, sekarang awak diberi 3 sudut, 3 titik di atas triangle. So macam mana kita nak cari vektor this one? This one kita panggil vektor AB, this one kita panggil vektor BC. Macam mana kita nak cari vektor AB dengan vektor BC? Macam mana nak cari vektor AB? Ni bukan AB, ni BA. Macam mana nak cari vektor BA? Okay. Tambah. Ha? Tambah. Ingat tak masa kita belajar macam mana nak cari vektor yang tidak bermula dengan origin? Okay, kita ada origin O kat sini. So kita ada dua vektor. Okay, satu vektor A, satu vektor B. So ini adalah vektor OA. Okay, dan ini adalah vektor OB. Macam mana kita nak cari vektor A ke B? B tolak A. Tolak. Satu B tolak A. B tolak A. Okey, nak cari vektor A ke B, awak ambil point B tolak dengan point A. Sebab B, awak nak cari vektor A ke B, dia bermula dekat sini. Dia bermula dekat sini. So, sepatutnya vektor A ni kena direction macam ni. Tapi direction dia ke atas. So, dia negatif A. Okey, negatif A. So, negatif A tambah B ataupun B tolak A. So yang paling senang nak tahu adalah kita ambil point yang belakang tolak dengan point yang depan. So sekarang ni kita nak cari vektor BA. So ambil point B tolak dengan point A. Okay, so point B kita 425 tolak dengan point A 101. Okay, so kita akan dapat 3, 2, 4. So ini adalah vektor BA. Sama juga dengan vektor BC. Balik. Kita nak cari vektor BA, so A tolak B. Okay, so 1, 0, 1 minus with 4, 2, 5. Okay, so kita akan dapat negative 3, negative 2 and negative 4. So ini adalah vektor BA. Okay, B ke A. So sekarang kita nak cari vektor B ke C. So kita ambil vektor C, kita tolak vektor B. Okay, so ambil vektor C, tolak dengan vektor B. So kita nak cari BC. So vektor C kita negative 2, 1, 3. Tolak dengan vektor B kita 4, 2 and 5.
Okay, so kita akan dapat vektor BC kita adalah negative 6, negative 1, negative 2. Okay, so ini adalah vektor B ke A, which is from here to here. Okay, and this one is vector B ke C, which is from here to here. So ini vektor. Okay, vektor, dua vektor yang kita dapat daripada 3 vertices. Okay, so sekarang ni dia nak kita cari area of triangle. So, awak kena buat cross product between these two vectors. So, apa yang awak akan dapat adalah area of parallelogram. Okay, asalnya kita akan dapat area of parallelogram bila kita buat cross product. Tapi disebabkan kita hanya nak triangle, so kita darabkan dengan 1/2. Okay, so kita buatlah cross product. Okay, cross product between these two. So kita ada I, J dan K. Ambil vektor yang pertama, we have negative 3, negative 2 and negative 4. And vectors yang kedua kita ada negative 6, negative 1 and negative 2. Cuba buat kat saya cross product ni dapat apa jawapan dia? Berapa dapat? (18J) 18J dengan negatif K. 18J minus 9K. minus 9K. Dapat tak? 18J minus 9K, I kita 0. Okay, because kita ada 4 minus with 4 is 0. And then J kita adalah 6 minus with 24. So kita ada negative 18. Negative dengan negative positive 18J. And then kita ada 3 minus with 12 is 9. Negative 9K. So kita ada 18J minus 9K. So ini adalah vektor. So untuk kita mencari area of parallelogram, kita kena cari the magnitude of this vector. So punca kuasa, okay, 18 kuasa 2 tambah dengan negatif 9 kuasa 2. Dapat apa ni? Kuasa 2 tambah 81. 405. 405. Punca kuasa 405. Okay, so disebabkan awak nak the area of triangle, awak darab sahaja dengan separuh. So either you letak punca kuasa 405/2 atau awak nak selesaikan. Okay, punca kuasa 405 bahagi dengan 2. So awak akan dapat 9 punca kuasa 5/2 pun boleh. Nak bagi dalam bentuk perpuluhan 10.06 pun boleh. So ini adalah area of triangle. Okay, dia menggunakan konsep cross product. Boleh ke? Madam. Boleh, Boleh.
Boleh. So next is parallel vector. So parallel vector ni yang saya cakap tadi lah. Okay, vector A and B tu adalah parallel apabila kita buat cross product, kita dapat sama dengan kosong. Okay, reason dia yang macam saya terangkan tadi, because of they have no intersection point between the two vectors. Okay, kalau ada at least satu intersection point, mesti akan ada vector yang perpendicular to both of them. Yang sama, vektor yang sama yang perpendicular to both of them. Tapi disebabkan tiada kerana mereka adalah parallel, because apabila mereka parallel bermakna tiada point of intersection. Okay, because kalau dua garis tu dia tak parallel, parallel ni dia selari tau. Dia selari, parallel ni dia mesti selari. Kerana apabila dua garis ni dia tak selari sedikit pun, dia mesti akan ada intersection point. Kerana kita kena ingat yang kita punya garisan ini adalah function. Okay, kita punya vectors, kita punya ni adalah function sebenarnya. Kalau dia tersengit sikit sekalipun, okay, tersengit sikit sekalipun, finally bila kita panjangkan garisan ni, dia mesti akan ada intersection point. Kalau dia bukan parallel. Okay, dia tidak ada intersection point apabila kedua-duanya memang parallel. So bila memang parallel, memang takkan ada intersection point. So bila tak ada intersection point, takkan ada satu vectors yang sama yang orthogonal kepada kedua-duanya. That's why cross product of these two vectors is equal to 0. Menunjukkan tidak wujudnya vektor yang orthogonal ataupun perpendicular. Okay, dia mau bawa maksud dua garisan ini adalah parallel. Okay, so kalau soalan minta awak, dia tanya A1 negative 2 4 and B2 negative 4 8 parallel, adakah vektor A1 negative 2 4 dan vektor B2 negative 4 8 adalah parallel? Awak cuma perlu buat cross product dan tunjukkan yang hasil cross product awak is equal to 0. So kita buat cross product between vector A and B. Okay, so kita ada vector A and B dekat sini. Okay, so I, J and K. So vector A and B ni adalah 1, negative 2 and 4. Vector B adalah 2, negative 4 and 8. Okay, so kita cancel the first one is the first row and the first column. Okay, so we have plus I. Okay, negative 2 times with 8 minus with negative 4 times with 4. Okay, and then kita cancel the second column. Okay, so we have minus J. So we have 1 multiplied by 8 minus with 2 multiplied by 4. And we cancel out the third column. Okay, so we have plus K. 1 multiplied by negative 4 minus with negative 2 multiplied by 2. Okay, so selesaikan, awak akan dapat negative 16 plus with 16 is 0i. Okay, 8 minus 8 is minus 0j. And then we have negative 4 plus 4 is plus 0k. So all of them adalah kosong. Okay, so dia adalah kosong, bermakna kita punya vectors ini adalah parallel to each other. Okay, find a non-zero vector orthogonal to the plane that passes through point A, B and C. Okay, sekarang dia bagi awak point, dia tak bagi awak vector. Kalau yang ini dia bagi kita vector. Okay, ini adalah simbol vektor. Okay, ini dia bagi kita vektor. Tetapi untuk case example yang kedua ni, dia tak bagi kita vektor. Dia kata cari satu vektor yang orthogonal kepada plane that passes through point A, B and C. So plane macam ni. This is plane. Okay, dan dia cakap cari satu non-zero vector kepada plane ni yang passes through point A, B and C. So sebenarnya awak boleh je nak letak point ni dekat mana-mana pun. Awak katakanlah awak letak point A dekat sini. Negative 1, 3 and 1. And then you letak point B dekat sini. 0, 5, 2.
And then you letak point C dekat sini. 4, 3, -1. Okay. So, apa yang awak kena buat adalah awak kena cari this vector and this vector. Okay. Letak dia punya direction. Okay. So, sekarang you tahu you kena cari vector BA dan vector BC. Okay. So, macam mana kita nak cari a non-zero orthogonal vector ke atas plane ini adalah kita cross productkan BA dengan BC. So, yang kita akan dapat adalah the orthogonal vector di atas kedua-duanya. Kat sini. Okay. Dengan yang ini pun dia sudut tegak orthogonal. Dengan yang sini pun dia sudut tegak orthogonal. So sekarang kerja kita yang pertama adalah mencari dulu kita punya vektor BA dengan BC. So apabila kita diberi point nak cari vektor tak ada masalah. Okay, awak ambil sahaja bila awak dah tahu direction of the vector dia senang. Awak ambil sahaja point belakang tolak dengan point depan. Okay, so A minus with B nak dapat vektor BA. Okay, A minus with B. So kita ada -1, 3 and 1 minus with B 0, 5 and 2. Okay, so kita akan dapat vektor BA kita adalah -1, -2 and -1. And then kita nak cari vektor BC. So ambil vektor point C. 4, 3, -1. Kita minus dengan point B. 0, 5, 2. Okay, so yang kita akan dapat adalah 4, -2, -3. Okay, 4 minus 0, 4, 3 minus 5, -2, -1, minus 2, -3. So sekarang kita dah ada dua vektor BA dan BC, kita cuma perlu buatkan cross product. So cross product ada I, J and K. So ambil vektor yang pertama -1, -2, -1. Vektor yang kedua 4, -2, -3. Cuba buatkan untuk saya dapat berapa ni? Berapa vektor dia? For I, I -7J plus for I minus 7J plus 10K. plus 10K. Okay. For I minus 7J plus 10K. Dapat ke semua? Dapat. So itulah dia vektor yang orthogonal kepada plane yang mempunyai point A, B and C. Okay. So for I plus 7J minus 10K. Plus 10K. Okay, for I minus 7J plus 10K. Okay, so itu adalah parallel vectors. Okay, dan kita nak tentukan parallel vectors ataupun tidak, just tunjukkan yang cross product kita itu adalah equal to 0. Okay, sekarang kita nak tengok the property of cross product. Okay, property of cross product. So property of cross product ni dia lebih kurang sahaja dengan property of dot product. Yang ini awak tak perlu hafal sebab property ni dia akan sediakan masa final ataupun test. Okay, tak perlu hafal the property, just kita tengok sahaja dan kita kena faham. The first property dia bagi tahu yang if vector U kita cross dengan vector V,
dia tak sama dengan vektor V cross vektor U. Okay, you cannot simply tukar. Vektor U cross vektor V sama dengan vektor V cross vektor U. Tak sama Vektor U cross vektor V adalah sama dengan negative V cross U. Okay, negative V cross U. So U cross V is not equal to V cross U, but U cross V is equal to negative V cross U. Okay, and then the second one, the second property, okay, kalau kita ada K ini adalah any scalar, multiply with the vector U cross with V, sama juga kalau kita buat dulu cross, because ini adalah scalar. Dia adalah constant sahaja. So awak boleh juga buat dulu cross product. Okay, buat dulu cross product, lepas tu baru awak darabkan dengan skala tu. Ataupun awak darabkan dengan skala tu dengan mana-mana vektor, baru awak crosskan these two vektor pun boleh. Sama ada awak nak darabkan dengan vektor U dulu, ataupun awak nak darabkan dengan vektor V pun boleh. Ataupun awak nak cross dulu, darab kemudian pun boleh. Kalau K itu adalah skala, dia hanyalah constant. Okay, and then kalau kita ada vektor U cross with vektor V plus W, ni samalah. Kita kena buka kurungan. So, kita ada U cross V tambah U cross W. Okay, U cross V tambah U cross W. Buka the bracket. Ini pun sama, nombor 4 pun sama. Kita kena buka the bracket. So, U cross with V, okay, tambah V cross with U cross with W tambah V cross with W. Buka bracket. Okay, buka bracket. Okay, so untuk yang kelima ini, kalau kita ada 3 vectors U, V dan W, dan kita ada 2 cross product dan dot product, 2 product punya operation, cross dan dot. Okay, so kalau awak cross mana-mana, lepas tu baru dot yang lagi satu, dia sama sahaja. Contoh, awak buat U dot V cross W, sama juga awak akan dapat kalau awak crosskan U dengan V dot dengan W. Okay, because dia sebenarnya secara kasarnya, secara generalnya, dia adalah proses darab. Cuma bentuk dia berbeza. Okay, di mana kalau contohnya kalau kita ada A darab B darab C, okay, sama ada awak nak darab A dengan B lepas tu baru darab dengan C, ataupun awak darab B dengan C lepas tu baru awak darab dengan A, mana-mana pun boleh. Sama sahaja. Sama juga kalau dia melibatkan cross product dan dot product pada satu-satu masa. Okay, sama ada awak nak cross V cross W dot dengan U, ataupun U cross dengan V dot dengan W, mana-mana pun boleh. Okay. Yang ke-6 ini yang agak lain sedikit. Okay. Kalau kita ada satu sahaja dekat dalam kita punya operation ni, iaitu cross product. Okay. U cross with V cross W. Kita boleh tukar dia. Okay. Kita boleh tukar dia jadi U dot with W darab dengan V tolak U dot with V darab dengan W. So ini jarang digunakan. Ini cuma untuk pengetahuan. Tapi dia punya properties ni jarang kita gunakan. Okay, cross tukar kepada dot. Dia jadi U dot W darab V tolak U dot V darab W. Dia tukar dua ni. Okay, so ni jarang digunakan, just for your information. Okay, properties of cross product. Okay, kelas. Now, kita nak tengok another application of cross product. Kalau tadi kita tengok area of parallelogram, iaitu parallelogram adalah area yang kita boleh cari dengan menggunakan dua vektor. Okey, dan apa yang kita akan dapat, katakanlah kita ada vektor yang pertama, this vektor. Kita crosskan dengan this vektor, yang kita akan dapat adalah area between dalam ni. Okay, iaitu area of parallelogram. Now, apabila kita ada ketinggian, height of this parallelogram, yang kita akan dapat adalah area of parallelepiped.
Okay, parallelepiped ni adalah kotak. Di mana kita punya parallelogram tu ada tinggi dia. So kalau tadi kita cari area of parallelogram, kita buat cross product. Okay, cross product of these two vectors B cross with C, kita dapat area of parallelogram. Untuk kita dapat area of parallelepiped, kita hanya perlu darabkan dengan tinggi dia. Dan darab tu kita menggunakan dot product dan kita darabkan dengan vektor yang mewakili ketinggian of this parallelepiped. Okay. So, dia sebenarnya mudah sahaja because kita tahu yang kita punya yang kita punya application of the cross product adalah mencari area of parallelogram, tapak dia. Okey, macam mana kalau kita ada dua vectors B and C, kita cari B cross with C. Okey, now apabila kita ada ketinggian. Okey, ketinggian is another vector. Okey, ketinggian untuk parallelogram ni, so dia akan menghasilkan kotak. Okey, 3D punya kotak. Okey, so kita panggil dia sebagai parallelepiped. So macam mana kita nak mencari dia punya volume adalah darab dengan tinggi dia. Dan darab kita gunakan dot product. So A adalah ketinggian of the parallelepiped dot with B cross C, di mana B cross C ni adalah dia punya area of tapak. Area of tapak adalah area of parallelogram ni. Ini area tapak yang kita cari guna cross product tadi. Kita dotkan dengan dia punya ketinggian. So kita akan dapat another application iaitu volume of parallelepiped. Okay, parallelepiped. Jadi kita tengok contoh. Okey, yang terakhir dalam cross product adalah coplanar. Di mana coplanar ini menunjukkan bahawasanya kesemua vektor kita lie in the same plane. Apabila kita mencari, ini adalah formula volume of parallelepiped. A dot B cross C. Okey, apabila awak mencari volume of parallelepiped, awak dapat sama dengan kosong. Kita panggil condition itu sebagai coplanar. Coplanar ini adalah all vectors lie in the same plane. Apa maksud dia? So kita dah ada vector A and B lies in the same plane. This one is the plane. This one is the vector A. This one is the vector B. Contoh. Okay. So dia ada pada satu plane yang sama. Membentuk parallelogram. So kita boleh cari area of parallelogram. Kita buat A cross with B. Dapat area of parallelogram. Ni area ni. Apabila kita nak mencari area of parallelepiped, kita perlukan satu vektor yang mewakili ketinggian of this parallelepiped, iaitu contohnya vektor C. So kita akan dotkan dengan vektor C untuk kita dapat the volume of the parallelepiped. Tapi apabila kita mencari volume of parallelepiped, kita dapat sama dengan kosong. Maksudnya adalah volume untuk parallelepiped tu tak wujud. Volume dia kosong. Okey, dia membawa maksud yang vektor C ini juga lies in the same plane. Dia mungkin dekat sini dia baring dekat satah yang sama. Dia tidak membentuk, dia tidak ortogonal ke atas A dan B memberi ketinggian. Kalau dia memberi ketinggian, kita boleh cari volume of parallelepiped. Tapi apabila kita cari volume of parallelepiped tu sama dengan kosong, maksudnya parallelogram kita tu tak ada ketinggian. Boleh bayang tak? Ini kita punya parallelogram. Okey, kalau dia ada ketinggian sedikit pun, kita dah boleh cari volume. Yang ini kita panggil dia sebagai parallelepiped. Okey, menggunakan formula volume lah. Okey, di mana A dot dengan B cross C. B cross C ni adalah area of parallelogram ni. Okey, dan A ini adalah tinggi dia. Okey, tapi
apabila A itu lies in the same plane, dia baring dekat atas satah yang sama. Ini adalah plane yang mempunyai A dan B. Okey. Tiba-tiba ketinggian dia pun ada dekat atas plane yang sama. Dia tidak perpendicular, dia baring di atas plane yang sama. Jadi kita tak bolehlah cari the volume of parallelepiped ataupun the volume of parallelepiped ni equal to 0. So ini condition ini kita panggil sebagai coplanar. Okay, di mana semua vectors A, B dan C, kalau kita ada 3 vektor, semuanya berada pada satah yang sama. Makanya volume of parallelepiped kita adalah kosong, tidak mempunyai volume. Boleh gitu? Boleh. Boleh ya? Okay, Boleh, show that A, B, C are coplanar. Dia suruh kita tunjukkan yang vectors A, B dan C ni adalah coplanar. Maksudnya dia lies dalam satu plane yang sama. So kita kena guna formula A dot B cross C equal to 0. Untuk menunjukkan dia adalah coplanar, so kita boleh buat B cross C. Sebenarnya sama je kalau awak buat A cross B pun, sebab kita guna property of vectors tadi. Okay. Kalau awak buat A cross B, awak dot dengan C pun awak kena dapat sama dengan kosong. Dia akan dapat sama dengan kosong. So kita buat A dot B cross C. So kita cari dulu B cross dengan C. Okay, gunakan formula cross product tadi. So cross product kita adalah I, J dan K. Okay, so kita punya B kita 3, -1 dan kosong. T kita adalah 5, 9 dan -4. Okay, so kita ada positif I. Okay, -1 darab -4 minus 0 darab 9. Tolak J. 3 darab -4 minus 0 darab 5. Okay, plus with K. K kita adalah 3 darab with 9 minus -1 darab with 5. Okay, so you have 4 minus 0 is 4i. Okay, -12 minus 0 is -12. Negative, positive 12j. Okay, and then you have 27. 27 minus with -5. So minus is plus. 27 plus 5 is 32. So you have plus 32k. Okay. So now you nak cari A dot B cross C. So A kita adalah 1, 5, -2. Kita nak dotkan dengan B cross C. So ini B cross C kita 4, 12 dan 32. Okay. So 4 darab dengan 1 is 4 plus 12 darab dengan 5 is 60 plus -2 darab 32 is -64. So 64 minus 64 is equal to 0. Okay. So sekarang you dah buktikan yang A dot B cross C is equal to 0, means that your vectors here are coplanar. Ataupun they lies in the same plane. Boleh ke? Sorry saya tak sihat. Boleh. Okay, kita nak tengok soalan final. Beberapa contoh soalan past year. Okay. Bukan. Beberapa contoh soalan past year. So tengok soalan past year yang pertama ni.
Dua soalan ni kita dah bincang, saya dah bincang dalam video yang saya share sebelum ni masa last class. Yang video berkenaan dengan projection. Okay, projection dan juga component of vectors. Dua soalan yang pertama A dan B. Sekarang kita tengok soalan C dan D. Okay, dia beri kepada kita, suppose A, B and C are 3 points on space with coordinate 137, 452 and -253. Ini adalah point. Okay, bukan vektor. Dia bagi kita point. Sekarang dia suruh kita cari soalan C. Find the area of the triangle. So, bila kita nak cari area of the triangle menggunakan point ni, okay, tak ada masalah, tapi awak kena ingat yang kita kena cari dulu vektor. Okay, yang terbentuk daripada point-point ni. So, kita ada triangle. Okay. Point yang pertama adalah katakanlah point A137 and then kita ada point B 4, 5 and 2 and then kita ada point C -2, 5 and 3. Jadi untuk kita menggunakan formula triangle, nak cari triangle, formula dia half. Okay, half darab dengan cross product of two vectors. So, kita kena cari dua vectors dulu, iaitu vectors BC dan vectors BA. Okay, tak kisah sama ada vertex ni awak nak letak kat mana-mana pun tak ada masalah. Awak nak letak A dekat atas, B dekat bawah, C dekat mana-mana pun tak ada masalah. Yang penting awak kena tahu vectors apa yang awak cari. Sekarang awak cari vectors BA dan vectors BC. Okay, so nak cari vectors BA, point A tolak point B. So, point A kita adalah 137. Tolak dengan point B. Point B kita adalah 452. Okay, so kita dapat vectors BA kita adalah -3, -2, 5. 1 minus 4, -3, 3 minus 5, -2, 7 minus 2 is 5. And then kita cari the second vector BC. Okay, so BC adalah vector C tolak vector B. So vector C kita -2, 5 and 3. Okay, tolak dengan vector B. Vector B kita adalah 4, 5 and 2. Okay, so kita dapat vector BC kita adalah -6, 0, 1. Okay, -2 minus 4, -6, 5 minus 5 is 0, 3 minus 2 is equal to 1. So now barulah kita boleh buat cross product between these two vectors. Okay, vectors BA cross dengan vectors BC. Okay, so I, J dan K. Okay, so BA kita adalah sorry ya. -3, -2 and 5. Vector BC kita adalah -6, 0 and 1. So kita cross product kita akan dapat untuk I kita dapat -2 minus 0 is -2I. -3 minus 12 awak akan dapat -15, negatif positif 15J. Ni saya congak, awak boleh kira check betul ke tak. -3 minus -30. Okay, -3 plus 30. So, -27J. Lepas tu kita ada 0 plus 12 plus 12K. Betul ke? Betul?
Betul. Okay, so ini adalah cross product. Dan awak kena ingat yang kita nak mencari volume, so kita kena mencari magnitude of this cross product. So kita cari magnitude dulu. Okay, so magnitude dia adalah negative 2 power of 2 plus dengan negative 27 power of 2 plus dengan 12 power of 2. Okay, so yang ini awak kena darabkan dengan half untuk awak cari area of triangle. Okay, so selesaikan yang ini, then you will get the area of the triangle A, B dan C. Okay, saya nak awak tengok soalan yang D. Tengok soalan D. Find the value of P if M is orthogonal to AB. Find the value of P. So sekarang dia bagi kita M, vector M, is orthogonal to AB. Saya nak buat. Find the value of P if M is orthogonal to AB. Macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Find the value of P if M is orthogonal to AB ni nak buat macam mana? AB tolak M. Point AB. AB tolak M. Yes. Kenapa AB kena tolak dengan M? Macam mana? Cuba fikirkan. Macam mana kita okay. Kita punya property of cross product tadi adalah kalau kita darabkan ataupun kita cross productkan dua vektor, yang kita akan dapat adalah the vektor yang orthogonal. Betul? Vektor yang orthogonal kepada kedua-dua vektor yang kita cross productkan. Okay, so sekarang dia kata find the value of P if M is orthogonal to vector A, B. Cross product. Macam mana tu? Kita tak ada dua vektor sekarang ni. Dia bagi kita vektor A dengan B je. Kita nak cross product AB dengan apa? Apa lagi properties of orthogonal yang kita belajar before this? Kalau dua vektor A dengan B itu orthogonal, kita dot productkan dua vektor ni, kita dapat sama dengan apa? Kosong. Kosong. Zero. Okay, so ini adalah one vector. Ini adalah another vector. Okay, because kita hanya ada satu vektor, vektor AB sekarang ni. So kita nak cari vektor AB ni, kita boleh tolak point B, tolak point A. Okay, ni vektor AB. So nak cari vektor AB, point B tolak point A. So ni point B tolak dengan point A. So 4, 5, 2 tolak dengan 1, 3, 7. So kita akan dapat 3, 5 minus 3 is 2. 2 minus 7 is negative 5. So ini adalah vektor AB. Sekarang dia bagi tahu kita
this vector and this vector adalah orthogonal. So maksudnya dot product of these two vector adalah equal to 0. Jadi kita buat dot product lah. Okay, vector M ni kita ada 1, kita ada P, kita ada K. Kita ada 3. Okay, kita dotkan dengan kita punya vector AB which is 3, 2 and negative 5. Okay, kita akan dapat equal to 0. So sekarang 1 darab dengan 3 is 3 plus P darab dengan 2 is 2P plus negative 5 darab dengan 3 is negative 15 equal to 0. Okay, so 3 minus with 15 awak akan dapat negative 12. So 2P minus 12 equal to 0. 2P equal to 12. So P equal to 12 divided by 2. P is equal to 6. Okay, so kita kena guna property-property yang kita dah belajar. Dan awak kena berhati-hati kerana kalau cross product tadi, cross between two vectors baru dapat the orthogonal vectors. Sekarang kita hanya ada satu vectors. So kena fahamkan betul-betul soalan. Okay, kita tengok another past year question. So this one is another past year question. Okay, given vector u 2i minus 3j plus k and vector v negative I plus 4j minus 2k and vector w negative 3i plus k. Find a unit vector perpendicular to v and w. So ni yang kena berhati-hati. Okay, you baca soalan. Soalan bagi kita vectors. Ada 3 vectors. This one is the first vectors. Okay, awak kena berhati-hati. Sometimes soalan bagi vectors. Sometimes soalan bagi point. Dia tak bagi vectors. So kena berhati-hati. So sekarang dia bagi kita 3 vectors. This one is the first vectors. This one is the second vectors. And this one is the third vectors. Sekarang dia suruh kita cari the unit vector yang perpendicular kepada vektor V dan vektor W. So, macam mana kita nak mencari vektor yang perpendicular kepada dua vektor? Dia punya hint dia. Kena guna apa? Nak mencari vektor yang perpendicular kepada dua vektor. Kena guna apa? Cross product. Okay. Nak mencari vektor yang perpendicular kepada dua vektor, kita guna cross product. Sekarang dia suruh kita cari vektor yang perpendicular kepada V dan W. So maksudnya kita ada W, okay, kita ada V, kita nak cari vektor yang perpendicular kepada kedua-duanya. So kita akan crosskan V cross dengan W. Okay, so kita ambil V. V kita adalah negative 1, 4 and negative 2. Okay, W kita adalah negative 3, 0 and 1. So kita nak cross product. So kita ada plus I. Okay, 4 multiplied by 1 minus 0 multiplied by negative 2. Okay, and then kita ada minus J. Okay, so negative 1 multiplied by 1 minus with negative 3 multiplied by negative 2. And then kita ada plus K. Okay, negative 1 multiplied by 0 minus with 4 multiplied by negative 3. So kat sini you have 4 minus 0 is 4i. Okay, 1 minus 6 is negative 5. Negative is positive 5j. Okay. 0 minus with negative 12. So 0 minus negative 12 is 12k plus 12k. Okay. So you have negative 1 minus 6.
So dapat -1 minus 6. Oh, J ni -1 sini silap. So -1 minus 6 is -7. Negative, negative, positive. So sini plus 7. Okay. So kita dapat the vector yang perpendicular kepada these two vector, but soalan minta kita unit vector. So unit vector adalah vector divide by its magnitude. So you need to find the magnitude. Okay, so the magnitude is square root of 4 square plus 7 square plus 12 square. Soalan minta unit vector ya. Kalau yang awak bagi yang ini sahaja, yang ini hanya vector. It's not unit vector. Unit vector adalah vector bahagi dengan magnitude dia. So kita kena cari magnitude of the vectors. So 4 square plus 7 square plus with 12 square. Okay, punca kuasa 209. Okay, so dapat punca kuasa 209, dia punya magnitude. So, unit vektornya adalah 4 over punca kuasa 209i tambah 7 over punca kuasa 209j plus 12 over punca kuasa 209k. So, inilah dia unit vektor. Soalan minta unit vektor. Okay, so vector projection of V onto W, maksudnya you kena cari the projection. Okay, you kena cari the projection of V onto W. So ini dia punya simbol projection of V onto W. Okay, tengok balik dia punya formula. Apa dia formula untuk cari projection of V onto W? So gunakan formula. Okay, and then soalan C, dia suruh cari volume of the parallelepiped determined by the vector U, V and W. So, volume of parallelepiped, okay, kita ada U, V dan W, maksudnya ada dua vektor yang menjadi dia punya sisi dan ada satu vektor yang menjadi dia punya tinggi, okay. Dan formula untuk kita cari volume of parallelepiped kalau kita ada tiga vectors, okay, adalah U dot V cross W. Mana-mana pun sama. Sekarang you ada tiga kan, U, V dan W. So you kena buat tiga ni. U dot V cross W pun boleh. Ataupun you boleh buat U cross V dot W pun boleh. Okay, so kita mencari volume untuk parallelepiped kita. Kita hanya perlu buatkan cross product. Tapi disebabkan dekat soalan atas ni awak dah buat V cross W, awak tak payahlah buat kerja banyak kali. Okay, awak ambil je lah V cross W yang awak dah buat ni. V cross W sama dengan 4I tambah 7J tambah 12K. Okay, so awak buat je dot dengan U. U dot V cross W. So ambil U kita adalah 2I tolak 3J tambah K. So U kita adalah 2 negative 3, 1. 2 negative 3, 1. So adalah U kita. Okay, dotkan dengan V cross W. V cross W kita dah cari tadi. 4, 7, 12. Tak payah buat kerja dua kali. That's why kalau awak tengok markah dia 2 markah, 3 markah je. Okay, kerana kita dah cari pun V cross W kat atas. Okay. So 2 darab dengan 4, 8 tambah negatif 3 darab dengan 7, negatif 21 tambah 1 darab dengan 12 adalah 12. Okey, 8 campur dengan 12 adalah 20. 20 tolak 21 adalah negatif 1. Tapi kita ada modulus because this one is volume. Okey, jadi dia punya volume dia adalah 1 unit.
Okay, 1 unit. So itu adalah volume of the parallelly pipette. Kita hanya menggunakan formula sahaja. Boleh ke kelas? InsyaAllah boleh. Boleh insyaAllah. Boleh. Okay. So kalau tak ada apa-apa, ada apa-apa soalan ke? So far no question yet. Okay, so far tak ada lagi. So kalau tak ada apa-apa soalan, saya rasa itu saja untuk kelas kita hari ini. Okay, kelas hari Khamis dan Jumaat adalah by video recording. So kita akan masuk chapter yang baru. So you can buat soalan-soalan past year, okay, untuk as a revision for these 2 chapters yang kita dah habis. Okay, chapter yang pertama dan chapter yang kedua as preparation for your assessment. Okay, kalau ada apa-apa soalan yang tak faham, nak suruh saya check jawapan, boleh blast dekat dalam Telegram group. Okay, so saya akan check dan return so that everyone boleh tengok. Okay ke? Madam, Okay. note yang baru nanti Madam upload Okay. Nanti saya uploadkan nota sekejap lagi dalam Telegram dan video ni saya akan download dan upload dalam YouTube. Saya akan share link lah nanti kalau nak tengok semula. Okay. So kalau tak ada apa-apa, itu saja untuk kelas kita hari ni. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat bercuti. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Alright, bye-bye. Thank you, Madam. Alright, bye-bye. Thank you, Madam. Terima kasih. Alright, welcome.